Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini kita akan lihat contoh bagi matematik tingkatan 3 bab 9 garis lurus. Contoh ini juga merupakan di dalam buku teks muka surat 240. Okay, soalan ni dia nak kita menentukan persamaan garis lurus yang melalui pasangan titik. Pasangan titik ni maksudnya ada dua lah titik. Okey, kita perlu ingat kalau nak cari satu garis lurus dekat sini dia ada bagi dua titik, maka mula-mula sekali kita ingat persamaan am garis lurus ialah y sama dengan mx tambah c. Yang kedua, kalau kita lihat persamaan ini, persamaan am ini ada dua benda yang kita perlu cari. Yang pertama ialah M. M ialah kecerunan. Daripada dua titik yang diberi, kita kena cari kecerunan guna persamaan Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. Kemudian, sudah dapat kecerunan. Ketiga ialah ganti titik ataupun ganti nilai X dan Y ke dalam persamaan ini untuk mencari pintasan y. Pintasan y itu apa? Pintasan y ialah c ini. Okey, ganti titik yang mana salah satu pun tak apa. Okey, ini ialah 3 step. Dan step terakhir kita ganti y sama dengan im itu yang kita cari tadi, x tambah dengan apa yang kita cari. M dan C ini ialah nilai, nombor. Maka dah siaplah 4 step. Sekarang kita lihat contoh A. Contoh A dekat sini ada 2 titik, K dan L. Okay, mula-mula kita labelkan dahulu. Ini ialah X, ini ialah Y. Ini ialah X, ini ialah Y. Okey, tapi yang ini kita nampak tak? Ini X, Y, ini X, Y. Sama kan? Ha, jadi kita perlu bagi nama dia. Ini X1, maka ini Y1. Ini X2, ini Y2. Ingat, depan ialah X, belakang ialah Y. Seterusnya, kita tulis dulu persamaan am garis lurus. Y sama dengan MX tambah C. Yang kedua, kita kena cari kecerunan, cari M. Okey, M formula dia ialah Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. Mana dia Y2? Y2 ini tadi 0 tolak dengan Y1 ini 9 per dengan X2 ini 1 tolak dengan X1 ini ialah 0. Kemudian 0 tolak 9 negatif 9, 1 tolak 0 1. Negatif 9 bahagi 1 kita akan dapatlah kecerunan dia negatif 9. Ha, ini ialah M. Selepas siap cari M, kita kena ganti nilai. Yang ini ganti titik ataupun nilai X dan Y ke dalam persamaan am ini. Ha, ganti nilai M juga tertinggal sini. Okey, sekarang kita dah tahu M negatif 9. Kita nak ganti nilai X1, Y1 ke X2, Y2. Suka-suka hati. Pilih yang mana berkenan. Okey, ini persamaan am tadi. Y sama dengan MX tambah C. Saya nak ambil nilai K ni lah. Titik K ni. Ha, jadi, Y. Y dia ialah apa? Y dia ialah 9. Jadi, saya tulis sini 9 sama dengan M sini berapa? Negatif 9. Ha, tulis negatif 9. Lepas tu X. X ambil yang ini, yang nilai K ni tadi. Titik K ni tadi. X dia ialah 0. Ingat kalau ambil nilai K, ambil nilai X dan Y dia untuk titik K. Kalau ambil yang L, ganti nilai X dan Y yang untuk titik L lah. Kemudian C ni kita tak tahu, jadi kita tulis je tambah C. Okey, lepas tu, yang ini 9, kita tulis 9 sama dengan negatif 9 darab 0, 0 tambah dengan C. Jadi yang ini samalah, kita akan dapat 0 ni, kita akan dapat 0 juga. Jadi sini 9 sama dengan C. Tulis cantik sikit.
C sama dengan 9. Jadi sekarang kita dah tahu nilai M. Kita dah tahu nilai C. Apabila kita dah tahu M, bila dah tahu C, step yang keempat ialah ganti nilai M dan C ke dalam persamaan am garis lurus. Persamaan am tadi ialah y sama dengan mx tambah c. Y kita tulis y. M kita ganti nilai ini tadi negatif 9. X kita tulis x tambah dengan c kita cari tadi 9. Maka inilah persamaan garis lurus yang melalui titik K dan L. Dah siap. Sekarang kita buat pula soalan B. Mula-mula labelkan dulu. Ini ialah X1, ini ialah Y1, ini ialah X2, ini ialah Y2. Okey, mula. Lepas tu tulis dekat sini persamaan am Y sama dengan MX tambah C. Kemudian cari kecerunan M. Okey, dekat sini saya nak buat detail sikit. M kecerunan apa? Kecerunan dekat sini ada titik G dengan H kan? Jadi kita tulis dekat bawah dekat kaki kecil je. G, H. Tadi saya tak tulis. Sepatutnya saya kena tulis tapi nak bagi faham dulu. Jadi kalau dekat sini kecerunan apa ni? Kecerunan K, L. Tulis macam tu. Kecil je kaki kat bawah tu. Okey, formula. Formula Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. Gantikan nilai Y2 di sini ialah 4. Tolak Y1 dekat sini ialah negatif 5. Nampak ini ada negatif-negatif? Kena letak bracket. Tak letak bracket, salah. X2. X2 di sini ialah 1. Tolak dengan X1 di sini ialah negatif 2. Ingat, letak bracket. Tekan kalkulator 4 tolak bracket tolak 5. Kita akan dapat 9. Per dengan 1 tolak bracket tolak 2. Kita akan dapat 3. 9 per 3 ialah 3. 3 inilah apa? Kecerunan titik GH. Ataupun kecerunan garis lurus yang melalui GH. Seterusnya, step yang ketiga ialah kita gantikan titik tadi untuk mencari pintasan Y ataupun C. Persamaan am ialah Y sama dengan MX tambah C. Nak guna titik mana? Sekarang saya nak guna titik H ni lah. Sebab apa saya nak guna titik H? Sebab titik H ni semua positif. Titik G ni semua negatif. Susah sikit kan? Kita ambil yang senang. Okay, jadi dekat sini Y dia ialah 4. Sama dengan M dekat sini ialah 3. X tadi ialah 1. Tambah dengan C. Kemudian 4 kita tulis. 4, 3 darab 1. Bracket ni bermaksud darab. 3 darab 1, 3 tambah C. Lepas tu pindahkan 3 ini ke kiri. Tinggalkan C seorang diri di sebelah kanan ni. Maka kita akan dapat 4 tolak 3. Sebab ini positif. Pindah ke kiri jadi negatif. Ataupun tolak. Sama dengan C. 4 tolak 3. 1. 1 sama dengan C. Tulis cantik sikit. C sama dengan 1. Kemudian nak buat apa? Okey, dekat sini kita tengok M dah ada. C dah ada. Bila M dah ada, C dah ada. Jadi kita gantilah dalam step yang keempat. Y sama dengan MX tambah C. Y kita tulis Y. M kita ganti ni nilai ni tadi 3. X kita tulis X. Tambah dengan C kita ganti nilai yang kita cari tadi. Jadi inilah persamaan bagi garis lurus yang melalui titik G dan H. Selamat mencuba. Assalamualaikum. Bye.